Okay, Varaga. Okay, face to face. Sanya. Sanya, ingit itu Sanya. Ingit itu. Ingit itu ada tu. Ile le, thale pon. Thale tu lagi ni okay, sorry. Okay, action. Franklin nanti nanti. Awan nada nak tanda lenda kamera ni letak mana tu puna. Bandar ni dah. Sebab tu lari kita orang kaki kau tadi si. Aduh. Thank you.